Mari Encik tengok ni. Apa kata dia? Mari Encik tengok. Aku dia. Ha? Ini Encik tak boleh buat apa-apa ke? Dia orang buat rumah haram atas saya punya tanah. Eh. Adakah patut? Ini bukan rumah haram. Habis kalau bukan rumah haram? Ini makruh. Makruh? Di atas bumi pun bukan. Di atas awang-awangan pun bukan. Dan Encik tak boleh buat apa-apa ni? Belum ada undang-undang yang boleh pecah rumah atas pokok. Encik tengok. Encik tengok. Punya haram jadah tengok. Dia dah buat rumah haram atas saya punya tanah. Betul. Dia siram air pula. Biar saya tengok. Cuba Encik tengok. Saya tahu wajah dia. Encik tengok. Macam? Ini bukan rumah haram. Anak haram. Itu dia. Tembak. Boleh tembak? Tembak. Saya hukum tembak. Tak salah. Tembak. Tembak. Oi, Bahlul. Kau main kasar ke? Cik, tengok. Dia kata Bahlul pula ke? Ada patut? Tak patut. Hei, musibat. Tiga-tiga orang turun. Turun. Hei, kau ni siapa? Ha? Berani marah-marah orang pula? Ha? Aku Tuan Tanah. Tuan Tanah. Tak kenal Tuan Tanah. Inilah Tuan Tanah Kedaung tu. Tuan Tanah Kedaung apa? Kedaung kepada bapak kau Kedaung? Ha? Ini tanah aku. Kami bukan buat rumah atas tanah kau, atas pokok. Oi, pokok ni pun dalam kawasan aku. Adik. Jalan-jalan. Tengok, Encik. Dia suruh kita jalan. Kurang asam. Dogol. Kau kenal ni tak? Ha? Oi, Mat. Marilah, Mat. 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 Mari, Mat. Ada apa, Encik? Kau tolong gajikan pokok ni. RM5, Encik. RM5? Ya. Boleh. Terima kasih. Tolong. Alamak, dua. Dia gagal gaji betul-betul. Alamak. Dia gagal gaji betul. Rupu. Ini. Kami serenda. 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 Sudah. Berhenti. Berhenti. Sudah. Sudah balik. Sudah potong lagi. Oi, Tuan Tanah Kedaung. Kami boleh keluar pada tempat ini. Tapi dengan satu syarat. Satu syarat? Asalkan nak keluar saja, lima syarat pun tak apa. Boleh ya? Bagus. Syarat yang pertama. Syarat yang kedua. Haram jadah. Itulah syarat-syarat Doremi.